Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya ingin ucapkan terdahulu bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share. Bagi yang sudah join member, anda special di channel ini kerana itu bagi semua member yang terpilih setiap hari setiap minggu kita akan hantarkan. Ini dia t-shirt. T-shirt terbaru official daripada The Twin TV sebagai penghargaan kita kepada semua member yang bersama-sama dalam channel ini bagi anda yang belum tekan butang subscribe tekanlah butang subscribe kerana impian kita untuk menjadikan channel ini channel yang cukup besar boleh menjadi suara rakyat boleh sampai kepada telinga Datuk Seri Anwar Ibrahim okey jadi kerana itu bagi yang sudah join member terima kasih bagi yang belum kita alu-alukan untuk anda join member kerana kita akan berikan anda banyak merchandise, souvenir, t-shirt, topi, kitchen, stickers banyak lagi lah. Okey. Jadi tekanlah butang join member. Baik, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, masih lagi hangat diperkatakan Nurul Izah yang dilantik. Tapi sekarang saya nak kongsikanlah. Saya nak kongsikan fakta sebenar adakah pelantikan Nurul Izah ini suatu yang pelik dan tidak pernah berlaku sebelum ini. Di mana penasihat-penasihat dilantik Rupa-rupanya ramai rakyat Malaysia Yang saja-saja suka-suka Pandai-pandai uh, kondem Pandai-pandai kecam Pandai-pandai kenakan Apa macam-macam Tapi masihkah kamu ingat? Mari satu persatu saya ingin kongsi kepada anda Bermula tahun 2003 Kita tengok Pada tahun 2003 Pada waktu itu Tun Abdul Ahmad Berdawi Ini... Uh, mohonlah di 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 share supaya rakyat Malaysia tahu tentang perkara ini. Yang pertama, saya bukan nak bukan nak backup ke, bukan nak pertahankan, bukan nak pro bono, nak pertahankan kerajaan ini, tapi untuk sekadar kita beritahu maklumat yang sahih. By the way, uh, kita bangga ada pemimpin negara yang sanggup bekerja tanpa gaji. Uh, kan best kalau media media-media ini dapat kongsikan benaran ini. Baik. Pada tahun 2003, pada waktu Tun Abdul Ahmad Badawi menjadi Perdana Menteri, beliau juga ada seorang penasihat. Tapi penasihat ini dibayar gaji. Tahukah kamu gajinya berapa banyak? RM17,820 sebulan. Dan setahun itu memakan belanja RM213,840 setahun. RM17,000 gajinya sebulan. Nurul Izzah tak ada gaji, kosong gajinya. Nurul Iza tanpa sebarang gaji ya. Okey baik. Seterusnya, ini dia King of Penasihat. Nah, ini 25% dia paling menang lah. Ah, Najib Razak. Najib Razak dia ada 16 penasihat. <laughs> tapi entah apa jadi dengan penasihat dia ni. 16 penasihat. Tapi penasihat-penasihat ini gagal pula menyelamatkan Najib Razak daripada masuk penjara. 16 penasihat dengan uh, keseluruhan mereka dibayar gaji 244,791 ringgit 65 sen sebulan. Huyo banyak tu. Dengan uh, kalau dalam setahun gabungkan semua 2,937,499 ringgit setahun. Setahun. Nurul Izzah Kosong Tak ada gaji Dia tak minta gaji pun Sesen pun dia tak minta gaji tahu Ok baik Seterusnya Tun Mahadir Waktu Pakatan Harapan Tun Mahadir Waktu Pakatan Harapan Yang pastinya sekarang ini sedang Sedang berehat-rehat di rumah Ya kan tiada sudah kerja dia <laughs> Ok Tun Mahadir Nah, waktu Pakatan harapan dia ada beberapa penasihat empat orang penasihat Empat orang penasihat dengan gaji keseluruhan mereka RM46,853 sebulan. Dan setahun sebanyak RM562,236 setahun. Huayyo. Nurul Iza kosong. Okey, jadi... Ramai lagi yang nak komplain-komplain. Tapi baik, kita tengok dulu seterusnya. Nah, yang Mau komplain habis yang mau betul komplain itu daripada perikatan nasional ka daripada mana mana lah yang mau komplain ini dari perikatan nasional dulu perikatan nasional uh, Muhyiddin Yassin ada berapa penasihat lima orang penasihat lima penasihat dengan seratus dua puluh tujuh seratus tiga belas ringgit empat puluh tujuh sen sebulan atau jumlah keseluruhan 1,525 ringgit 361 sen uh, 361 ringgit dan 64 sen Kalau kita bahagikan ini Kalau kita kali Kalau kita lihat 5 orang penasihat ini Dengan berapa dia punya gaji Kita tengok ah. Kita tengok berapa gaji sang penasihat 25% ini Waktu zaman Muhyiddin Yassin Haa uh, kita tengok di mana. Okey, jadi menurut sumber yang kita terima itu 127,113 ringgit dan 47 sen dibahagi dengan 5 orang penasihat 25%. Gaji mereka adalah 25,422 ringgit 600 422 ringgit 6, 69 sen. Ah 70 sen lah seorang dan itu dibayar kalau setahun sejuta lima ratus dua puluh lima ribu tiga ratus enam puluh satu ringgit enam puluh empat sen. Nah, jadi Izzah dapat berapa? Tidak dapat bayaran apa-apa. Hanya mau menabur bakti kepada negara, mau membantu ayahandanya. Ah, Okey, baik. Kemudian di di Malaysia kini diterbitkan satu lagi 13 Disember 2021. Bagaimana pula dengan Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri yang sekejap saja. Beliau pula 136,000 ringgit sebulan. Ismail Sabri bayar penasihat paling besar sejak era Najib. Wow. Uhu, ini lagi lah. Ah, jadi siapa-siapa siapa-siapa dalam senarai itu turut disenaraikan juga. Ada senarai ini tuan-tuan dan puan-puan. Ada senarai juga yang sebenarnya diberikan. Uh, kita lihat senarai-senarainya walaupun tak berapa nak jelas okey oh tidak ada senarai tak apalah oh ada ada senarai nama senarai nama ini uh, tahun 2001 2021 pertama gaji bulanan 27000 yang berhormat datu sri haji abdul ahdi awang utusan khas perdana menteri ke timur tengah lepas tu yang Berhormat Datuk Seri Tiong King Sing, Utusan Khas Perdana Menteri ke Republik Rakyat China, 27,000. Yang Berhormat Datuk Seri Richard Riot Anak Jaim, 27,000 juga. Utusan Khas Perdana Menteri ke Jepun, Republik Korea dan Taiwan. Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Vignes Warren Anak Lelaki Sanistei, 27,000 juga. Iaitu Utusan Khas uh, Perdana Menteri ke India dan Asia Selatan, dan yang berhormat Datuk Sri Azalina binti Datuk Osman Said Penasihat khas kepada Perdana Menteri Undang-undang dan hak, hak asasi manusia Dengan gaji RM27,000 juga Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Kita jumpa lagi Bye-bye